Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, nawayna at-ta'alluma wa at-ta'lim, tudzakkir wa at-tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wa al-ifad wa al-istifadah wal hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyyih wa ad-dalalati ila al-khair والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang pendengar Rudikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqhus Sirah karangan Al-Imam Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti, yang mana program atau acara ini diterbitkan oleh Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-69. Dalam siri yang lalu saya ceritakan bagaimana keazaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam menyebarkan dakwah ini sebagai amanah dan tanggung jawab yang diterima oleh beliau dari Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan agama ini ke seluruh pelosok dunia. Bermula dengan strategi yang diatur dan disusun oleh beliau sebagai satu panduan kepada umatnya sepanjang zaman. Akan tanggung jawab amanah ini adalah berterusan, bermula daripada Rasulullah, kemudian para sahabat, para tabi'in, dan generasi setelah mereka hingga zaman kita sekarang dan hingga ke akhir zaman. Memikul satu tanggung jawab untuk menyampaikan agama ini kepada mereka yang belum mendapatkan hidayah, untuk agar supaya mengenali tentang agama Nabi Muhammad SAW dengan benar. Adapun hidayah adalah tentunya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Tugas umat baginda Rasulullah adalah menyampaikan agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Strategi yang dipergunakan oleh baginda Rasulullah dalam menyebarkan dakwah ini adalah dengan pelbagai cara, melalui dakwah rahasia, terang-terangan, dengan peperangan, yang pada akhirnya adalah dengan berdakwah ke seluruh negeri, termasuk menghantarkan surat-surat yang itu adalah merupakan satu medium, melalui media untuk berdakwah kepada orang-orang bukan Islam atau orang-orang yang belum mengenal tentang al-Islam. Maka di antara surat-surat yang dihantarkan oleh Rasulullah SAW adalah tertumpu kepada raja-raja yang berkuasa di zaman itu. Di zaman baginda Rasulullah SAW terdapat beberapa raja yang berkuasa, di antaranya adalah An-Najasyi di Habasyah, kemudian Hercules di Rom, kemudian Kisra itu di Persia, lalu Busra di Muqawqis di Mesir, lalu kemudian Busra di kawasan Dimashq atau di Syam, itu sebagian kawasan di Syam. Kemudian Amir Dimashq atau Damaskus, Raja Yamamah, dan beberapa negara-negara yang dikuasai oleh sistem kerajaan yang ada di zaman baginda Rasulullah SAW, yang mana sebahagian besar daripada mereka raja-raja yang dihantarkan surat oleh baginda Rasulullah SAW beriman kepada baginda Rasulullah, dan sebahagian yang lain tidak beriman. Di antara mereka yang beriman adalah Najasyi, dan yang tidak beriman adalah Kisra, Raja Persia, dan juga Hercules yang pada waktu itu mengakui akan kenabian Nabi Muhammad SAW, akan tetapi khawatir akan kehilangan kekuasaannya dan kerajaannya. Maka Hercules lebih menyayangkan untuk kehilangan kekuasaan, maka dengan demikian tidak beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Demikian juga Muqawqis, itu raja atau Muqawqis, raja Mesir, yang juga membenarkan kenabian Nabi Muhammad SAW,
tetapi tidak beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Hercules yang saya katakan adalah dalam siri yang lalu mengatakan bahwasanya kalau benar orang yang disifatkan itu oleh Abu Sufyan adalah sebagaimana yang dikatakan kepada Hercules, maka kata Hercules mengatakan orang itu, yaitu Rasulullah, akan sampai ke negeri saya ini atau akan menguasai negeri yang saya pijak dengan dua kaki saya ini. Artinya dakwah Nabi Muhammad SAW akan tersebar dan daerah yang dikuasai oleh Hercules pada waktu itu akan berubah menjadi satu negara yang negara Islam atau yang dikuasai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hercules pada waktu itu yang meyakini akan kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ingin jauh di dalam hatinya ingin beriman kepada Rasulullah, maka Hercules pada waktu itu ingin mengetahui sejauh mana mereka orang-orang yang setia dengan Hercules mahu mengikuti kehendak dan hasrat Hercules beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Hercules pada waktu itu mengumpulkan ramai daripada padri-padri Romawi di sebuah satu tempat yang mempunyai banyak pintu laluan untuk masuk. Dia lebih kurang macam dewan yang ada lebih daripada satu pintu yang menjadi laluan kepada anggota dewan itu untuk masuk dan keluar melalui pintu-pintu itu. Hercules mengumpulkan semua di dalam satu ruangan itu dan memerintahkan setiap pintu dikawal oleh pengawal, penjaga pintu, yang Hercules memerintahkan apa-apa berlaku dalam perjumpaan itu dan berlaku kecoh dan mereka yang hadir akan mencari pintu terbuka untuk keluar, maka penjaga pintu itu diperintahkan untuk menutup pintu itu dengan segera dan tidak mengizinkan sesiapapun keluar melalui pintu dewan tersebut. Maka mereka penjaga pintu yang diamanahkan demikian oleh Hercules pun bersedia akan apa-apa yang boleh berlaku setelah perjumpaan atau meeting itu bersama dengan Hercules. Hercules ketika mengumpulkan mereka dan pintu ditutup semua, lalu Hercules mengatakan kepada padri-padri yang hadir di tempat itu, di dewan itu, Hercules mengatakan, mahukah kamu meraih kejayaan dan hidayah dan juga ketetapan kepada kerajaan kamu ini untuk kekal sentiasa berkuasa dan bahkan lebih hebat daripada ini? Kata mereka, orang-orang yang hadir dalam perjumpaan itu bertanya tentang maksud perkataan Hercules, maka Hercules mengajak kepada mereka untuk beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka fahasu haisatan humril wahsh ilal abwab. Maka dikatakan, kata penulis sirah di sini, mereka orang-orang yang setia daripada padri-padri yang hadir dalam dewan itu berteriak dan juga lari bertempiaran umpama haiwan yang sedang liar mencari ruang untuk lari. Demikian gambarannya. Akan tetapi penjaga-penjaga pintu itu yang memang sudah diingatkan oleh Hercules untuk menutup pintu kuat-kuat dan tidak mengizinkan sesiapa keluar melalui pintu yang ada, maka menjadikan mereka yang ada dalam dewan itu tidak dapat keluar daripada ruangan itu sampai keadaan mula agak reda. Dipanggil balik oleh Hercules, menyuruh kepada pengawal-pengawalnya untuk mengembalikan mereka duduk dan tenang. Barulah Hercules mengulang kembali pembicaraannya dengan mengatakan kepada mereka yang hadir di situ, sesungguhnya apa yang saya katakan sebentar tadi itu hanya untuk menguji, untuk sebuah satu tes, menguji sejauh mana kesetiaan kamu kepada agama kamu. Maka aku dapati kamu semua, kata Hercules, sungguh setia kepada agama kamu. Dibuat
tipu helah oleh Hercules kepada mereka yang hadir dalam dewan itu. Tujuan Hercules mengatakan demikian agar supaya mereka tidak mentuhmah Hercules akan kecenderungannya untuk meluk kepada agama Islam, yang dengan itu Hercules akan kehilangan kekuasaannya. Maka dengan demikian Hercules pada waktu itu tidak beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh kerana sayangkan akan tahtanya, akan tetapi pada masa yang sama menghormati kepada duta Rasulullah atau utusan delegasi yang dihantar oleh Rasulullah, yaitu Dihya, dan melayannya dengan baik. Sidang pendengar radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sejauh mana kecintaan seseorang itu kepada kebendaan, keduniaan, kekuasaan, jabatan, bila mana tidak dilihat daripada apa yang diinginkan itu dengan sudut pandang agama dipergunakan untuk membawa agama Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan terpedaya dengan kebendaannya, dengan jabatannya, sehingga bila mana terlalu mengharapkan kecintaannya kepada kebendaan ataupun kepada kekuasaan, maka agama pun juga boleh dikorbankan, sebagaimana berlaku pada Hercules yang tahu dengan jelas akan kenabian Nabi Muhammad SAW, akan tetapi tidak beriman oleh kerana sayangkan kepada hartanya atau kepada kekuasaannya, bahkan menipu kepada diri sendiri dan menipu kepada orang lain demi untuk menjaga kekuasaan yang sedang dipimpin oleh Hercules pada waktu itu. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, surat yang berikutnya yang dihantar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui seorang sahabat Nabi bernama Abdullah ibn Hudzafah As-Suhami. Beliau adalah duta yang dihantar oleh Rasulullah menuju ke Persia, yang Persia ketika itu dipimpin oleh seorang raja yang bernama Kisra. Isi kandungan surat itu lebih kurang sama dengan isi surat yang dihantarkan oleh Rasulullah kepada Hercules, yang mana baginda sallallahu alaihi wasallam mengajak kepada Kisra untuk beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang bila mana beriman maka dia akan mendapat yang mana bila mana ia kufur daripada agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia akan menanggung dosa orang-orang Majusi, yakni orang-orang yang beriman atau menyembah kepada api di Persia pada ketika itu. Surat yang diterima oleh Kisra, Raja Persia, daripada Abdullah bin Hudzafah As-Suhami diambil oleh Kisra, lalu dikoyakkan surat itu oleh Kisra. Ketika berita itu sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, Allahumma mazziq mulkahu, ya Allah, ceraikan atau koyakkan kerajaannya, yakni kerajaan Kisra. Subhanallah, yang dikoyak itu adalah suratnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ianya bukan sembarang surat, ianya bukan surat biasa. Itu surat mengandungi satu misi daripada Rabbul Alamin Subhanahu wa ta'ala, daripada Tuhan kepada makhluk. Maka yang mengkoyak kepada risalah yang dibawa oleh Rasulullah, yang itu risalah dari Tuhan, dari pencipta, akan dikoyakkan juga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka baginda bersabda, Allah memazziq mulkahu, ya Allah, ceraikan, koyakkan kerajaannya. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa demikian ketika menerima berita kalau Kisra mengkoyak surat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisra yang tidak merasa cukup dengan apa yang dilakukan olehnya dengan mengkoyak surat Nabi Muhammad SAW, Kisra menulis surat kepada seorang bernama Badhan. Badhan adalah seorang dari
pekerja yang bekerja dengan Kisra, yang dilantik oleh Kisra menjadi wali atau menjadi gubernur di Yaman pada ketika itu, Kisra menulis surat kepada Badhan agar supaya menghantarkan 2 orang yang hebat dan kuat untuk datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengajak atau membawa Rasulullah berjumpa dengan Kisra, yakni menyuruh 2 orang untuk membawa Rasulullah berjumpa dengan Kisra. Yang dihantarkan adalah 2 orang yang hebat. Maka Badhan, gubernur yang dilantik oleh Kisra itu, menghantarkan 2 orang yang kuat dengan membawa surat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke Madinah. Lalu surat daripada Badhan itu diserahkan kepada Rasulullah yang ingin membawa Rasulullah berjumpa dengan Kisra. Maka Nabi ketika membaca surat itu, fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi tersenyum. Membaca surat yang dihantarkan oleh Badhan yang mengutuskan 2 orang untuk membawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berjumpa dengan Kisra. Maka baginda Rasulullah bersabda, irji'a anni yaumikuma hadha hatta ta'tiyani al-ghad fa ukhbirukuma bima urid. Kata baginda Rasulullah, malam ini kamu balik saja, esok pagi kamu datang balik jumpa dengan saya dan saya akan beritahu apa yang saya mahu. Maka esokan hari, kedua orang ini yang dihantar oleh Badhan berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, abligha sahibakuma, sampaikan kepada tuan kamu berdua, yakni Badhan, anna rabbi, bahwasanya Tuhan saya, qad qatala rabbahu Kisra, telah membunuh kepada Tuhannya, yakni Tuhannya Badhan. Tuhan saya telah membunuh kepada Tuhan Badhan. Tuhan yang dimaksudkan adalah Kisra, yakni oleh kerana mereka mendakwa raja-raja itu adalah mempunyai kuasa seperti Tuhan, atau Rabbahu di situ Tuhan yang dimaksudkan adalah tuannya. Maka dalam hal itu baginda bagi tahu, sesungguhnya Tuhan saya telah membunuh tuan kamu, yakni Kisra. Sesungguhnya Tuhan saya telah membunuh kepada Tuhannya, yakni Tuhannya Badhan, yang dimaksudkan adalah Kisra. Fi hadhil lailah, malam ini dia akan dibunuh. Li sab'i sa'atin madat minha, dalam 7 waktu yang akan dilalui daripada hari ini. Yakni Rasulullah bagi tahu pada siang hari, memberitahu kalau malam ini Kisra akan dibunuh, atau Tuhan saya akan membunuh kepada Tuhan kamu, yaitu Kisra. Maka pada waktu itu adalah tepatnya pada malam Selasa 10 daripada bulan Jumadil Ula, tahun ke-9 daripada hijrahnya Nabi SAW. Malam itu yang Nabi bagi tahu di siang hari, malamnya anak kepada Kisra yang bernama Shirawayh membunuh kepada ayahnya. Dengan demikian terbukti bahwasanya baginda Rasulullah atau berita yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah benar. Perkara itu disampaikan oleh Rasulullah sebelum pembunuhan itu berlaku. Maka kedua orang yang dihantarkan oleh Badhan untuk berjumpa dengan Rasulullah kembali ke Yaman, berjumpa dengan Badhan dan diberitahukan kepada Badhan apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau Tuhan Nabi Muhammad akan membunuh Tuhan Badhan, yaitu Kisra. Tak lama daripada berita itu disampaikan oleh kedua orang yang dihantar oleh Badhan, tak lama datang surat daripada Persia, diberitahukan kalau anak kepada Kisra yang bernama Shirawayh telah membunuh kepada ayahnya dan kekuasaan dipegang ataupun dan kekuasaan berpindah daripada ayah kepada anaknya, ataupun diberitahukan kalau anak Kisra telah membunuh kepada ayahnya. Maka dengan demikian kedua orang yang dihantar oleh Rasulullah itu kembali ke Yaman daripada anak buah Badhan, beriman kepada Rasulullah. Badhannya pun beriman kepada Rasulullah, dan penduduk Yaman yang dahulu itu dikuasai oleh gubernur daripada Persia beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disebabkan oleh
kebenaran berita yang dibawa oleh baginda Rasulullah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak bercakap melalui hawa nafsu kecuali adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menghantarkan surat ke Persia, yang akhirnya menjadi sebab kepada Badhan yang merupakan pegawai yang dilantik oleh Kisra di Yaman beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Di antara surat yang dihantarkan juga oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah surat yang dihantarkan melalui Al-Harith ibn Umair Al-Azdi kepada Azim Busra, yakni Raja Busra, salah satu raja yang memimpin salah satu kawasan di bawah jagaan atau kuasa Romawi pada ketika itu, yang mana Al-Harith bin Umair Al-Azdi ketika membawa surat untuk disampaikan kepada Raja Busra dijumpai oleh seorang bernama Syarahbil bin Amr Al-Ghassani, lalu kemudian berlaku pebalahan di antara mereka berdua, lalu dibunuhlah delegasi Rasulullah yaitu Al-Harith bin Umair Al-Azdi, dan beliau adalah satu-satunya utusan Rasulullah yang dibunuh oleh musuh daripada orang-orang yang tidak beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan di situ juga ada surat yang dihantarkan oleh Rasulullah kepada Al-Muqawqis, yaitu raja Mesir. Delegasi atau duta yang dihantar oleh Rasulullah adalah seorang bernama Hatib ibn Abi Balta'ah. Hatib bin Abi Balta'ah membawa surat itu dan menyampaikan surat itu kepada Al-Muqawqis, raja Mesir atau Qibti. Setelah dibaca surat itu oleh Al-Muqawqis, maka Al-Muqawqis mengiyakan dan mengesahkan, bahkan mengakui akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Akan tetapi disebutkan di dalam riwayat kalau Al-Muqawqis tidak beriman kepada Rasulullah dengan sebab yang sama, adalah sayangkan kepada kerajaan dan jawatannya. Akan tetapi pada masa yang sama Al-Muqawqis itu menghantarkan hadiah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui delegasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Hatib bin Abi Balta'ah. Al-Muqawqis mengatakan kepada Al-Hatib bin Abi Balta'ah, menyerahkan surat untuk disampaikan kepada Rasulullah sebagai surat balasan, mengatakan, amma ba'du faqad qara'tu kitabaka wa fahimtu ma dzakarta fi. Saya telah baca surat kamu dan saya paham isi kandungannya, wa ma tad'u ilaih, dan apa yang telah kamu ajak kepada saya kepada agama itu. Wa qad alimtu, dan saya tahu di sana akan ada seorang nabi yang akan diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya menyangka nabi itu adalah daripada negeri Asyam. Tentunya dimaksudkan adalah daripada kalangan Bani Israel. Wa qad akramtu rasulaka, saya menghormati kepada rasul kamu, yaitu utusan Rasulullah, yang dimaksudkan adalah Hatib bin Abi Balta'ah. Wa ba'athtu laka bijariyatain, dan saya hantarkan sebagai hadiah daripada saya, kata Al-Muqawqis, kepada kamu wahai Rasulullah, bijariyatain, dengan dua hamba sahaya, lahuma makanun azimun fil Qibt. Dua orang ini, dua hamba sahaya ini mempunyai kedudukan yang tinggi di bangsa Al-Qibti, bangsa Qibti, dan juga dan saya hantarkan juga kepada kamu baju, dan saya hadiahkan kepada kamu juga baghlah untuk kamu dapat menaikinya. Ini adalah hadiah Al-Muqawqis kepada Rasulullah. Dua hamba sahaya, baju, dan juga baghlah, hayawan tunggangan yang dihadiahkan oleh Al-Muqawqis kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satu daripada dua hamba sahaya itu adalah Maryah Al-Qibtiyah, yang
pada akhirnya dapat yang pada akhirnya dengan keberadaan Maryah bersama dengan Rasulullah dapat melahirkan seorang anak bernama Ibrahim yang meninggal dunia di masa masih kecil. Dengan demikian anak Rasulullah SAW 3 lelaki, 2 daripada Siti Khadijah, yaitu Qasim dan juga Abdullah. Yang ketiga adalah Ibrahim, yaitu daripada Maryah Al-Qibtiyah. Maryah inilah yang dihadiahkan oleh Raja Al-Muqawqis kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun hamba sahaya yang satu lagi diberikan oleh Rasulullah kepada Hasan bin Thabit, yang dengan keberadaan hamba sahaya itu bersama dengan Hasan bin Thabit dapat melahirkan anak bernama Abdurrahman ibn Hasan ibn Thabit. Seorang hamba juga dihadiahkan oleh Al-Muqawqis kepada Rasulullah bernama Mabur, yang berkhidmat dan juga diberikan baghlah dan juga keledai. Baghlah itu diberi nama oleh Nabi dengan Ya'fur, adapun himar, keledainya diberi nama Ya'fur atau Ufair, dan baghlahnya diberi nama oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan nama Duldul. Dikatakan bahwasanya baghlah Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah yang nampak unik atau nampak hebat di antara baghlah-baghlah yang ada di jazirah Arab pada ketika itu, yang mana baghlah itu adalah hadiah daripada Muqawqis kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan pada akhirnya bahwasanya Al-Muqawqis tidak beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun mengakui kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan mungkin saja sebab tidak berimannya adalah sebab sayangkan kepada kedudukan kepemimpinan dan juga kekuasaan Al-Muqawqis di Mesir pada ketika itu. Sidang pendengar radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di situ ada beberapa surat-surat lagi yang dihantar oleh Rasulullah. Di antaranya adalah surat yang dibawa oleh Al-Ala ibn Al-Hadrami kepada Munzir bin Sawa, Raja Bahrain, yang pada akhirnya surat itu dibaca dan Munzir bin Sawa memeluk kepada agama Islam, beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mereka pun dengan pengikutnya di Bahrain beriman kepada baginda Rasulullah, dan baginda Rasulullah mengekalkan Munzir bin Sawa untuk tetap menjadi raja walaupun sudah beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada surat yang dihantarkan oleh Rasulullah kepada Amir Dimashq, yang mana baginda menghantarkan seorang bernama Syuja' ibn Wahab al-Asadi. Kemudian kepada Malik al-Yamamah, Raja al-Yamamah, Nabi menghantarkan Salid ibn Amr al-Amiri. Raja al-Yamamah bernama Hawdah ibn Ali, Raja Yamamah, dan beberapa surat yang dihantarkan oleh Nabi SAW kepada Raja Ghassan dan lain sebagainya. Siang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada beberapa surat yang dihantarkan oleh Rasulullah menunjukkan bagaimana agama ini adalah agama yang diterima atau mesti sampai kepada seluruh kalangan, baik itu daripada kalangan rakyat jelata ataupun daripada kalangan raja-raja yang mesti mengetahui akan kebenaran agama yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik dan hidayah kepada kita untuk dapat memberikan cerminan agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada orang yang belum mengenali akan agama Islam, dengan agar supaya menjadi sebab hidayah kepada mereka melalui apa yang kita lakukan di dalam menampilkan keindahan Islam melalui akhlak yang telah dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang dengannya orang bukan Islam akan terpikat kepada agama Islam melalui perbuatan orang-orang Islam. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.